selamat tengah hari. Saya ucapkan selamat hari gawai, tuju Kuala Kabat, safe ride. Aku nak mengucapkan kepada kawan-kawan menyambut hari gawai, kayu guru gerai jamai, don't drink and drive, stay safe, bye, peace. Okay, assalamualaikum. Saya Arif daripada Institut Kemahiran Kuala Kuching. Ini mengucapkan selamat hari gawai. Sambutlah gawai dengan riang gembira bersama keluarga. Uha, jom pulang ke menua. Kami Muhammad Nauman. Kami Sam Saimi. Kami mengucapkan selamat hari gawai. Uha. Hai semua, selamat hari gawai, gaya guru gerai jamai, semua rekan-rekan iban di seluruh Sarawak khasnya. Eh, selamat ulang tahun TUDM yang ke-64. Hai, kedua nak mengucapkan selamat hari gawai, gaya guru gerai jamai. Oh ha. Selamat hari gawai, gaya guru gerai jamai. Oh ha.
We'll be right back.